Menjelang sepak mula perlawanan akhir Piala FA malam ini, lebih 100 orang penyokong setia pasukan PKNS FC yang menggelarkan diri mereka Ultras Red Ants sedia memberi sokongan padu kepada pasukan kesayangan mereka. Jumlah mereka amat kecil jika dibandingkan dengan penyokong pasukan lain dalam saingan bola sepak tempatan. Namun kehadiran mereka tetap mendatangkan kesan. Menurut Presiden Ultras PKNS FC, Rosli Manap, mereka tidak pernah gentar dengan jumlah penyokong lawan yang lebih ramai. Tekad mereka menyokong barisan pemain pasukan PKNS FC sehingga tiupan whistle penamat. Harapan kami semoga PKNS akan menjulang Piala FA yang pertama. Ya. Ya. Salam.